Isunya sebenarnya bukan isu 5G. Isunya ialah mengoptimumkan pelaksanaan 3G dan 4G. Contoh yang terdekat dan terbaru ialah di Chini. Kebetulan ada pilihan raya kecil di Chini. Kita buat siasatan tentang capaian internet di sana. Kita dapati bahawa ada tempat yang ada connectivity, ada yang tidak. Tetapi apabila kita bincang dengan syarikat-syarikat telekomunikasi, sebenarnya boleh di roll out dan sampai ke hampir seluruh kawasan luar bandar seperti di sana, di Chini, dengan menggunakan 3G dan 4G. Saya tidak mengatakan kita tak nak buat 5G. Yang saya maksudkan ialah kita roll out betul-betul, kita nilai semula kedudukan 3G dan 5G. Sebagai contoh, Tuan Yang Dipertua, ada istilah squatting, di mana ada setengah-setengah telco yang dia ada broadband, ada spectrum yang diberikan kepada mereka, tetapi mereka tidak dengan istilah dengan izin fully lighted, yang menyebabkan kesaling hubungan itu tak berlaku. Jadi benar, kita akan tetap mengadakan roll out 5G, tetapi kita harus buat masa ini kita mesti mengoptimumkan 3G dan 5G. Tapi seandainya ada tawaran dari kerajaan Sabah untuk mengadakan apa yang dipanggilkan pameran teknologi, percubaan seperti dilakukan di beberapa tempat di Semenanjung, kami bersedia untuk bekerjasama.